Okey kata Ustaz. Dah start, dah tengah. Caya. Okey. Ada yang share. Share kan, tapi ini masuk Ghana. Tak masuk ke win number 1. Tadi tu dia. Sekejap. Okey, dah masuk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah untuk memberkati talk show kita pada malam ini, sama-samalah kita mulakan ianya dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Harus ditanam semangat muhibbah agar ukhuwah menjadi kukuh. Talk show pada malam ini bersempena Ma'al Hijrah yang diberi tajuk Strategi kejayaan menuju kejayaan, ya. Subhanallah. Ana mulakan dengan kalimah thayyibah. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyatan thayyibatan mubarakatan min indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, yang saya muliakan Tuan CEO Cik Tajul Asmawi yang bersama kita pada malam ini, seluruh barisan BOD, seluruh barisan top-top leader, seluruh pejuang Win Impact Network Sdn Bhd, seluruh pengguna-pengguna setia Win Impact Network Sdn Bhd, dan seluruh penonton-penonton, hadirin-hadirat, para jemaah, ya, di seluruh pelusuk, ya, di segenap tempat, Masya Allah, yang bersama-sama kami pada malam ini. Subhanallah, ya. Jadi bersama kita pada malam ini, ya, seorang penceramah ataupun jemputan khas, ya, kita sebut sebagai penampilan khas yang tidak asing bagi kita semua, ya. Al-Fadhil Ustaz Azrul Hakim Suradi, ya. Kalau tuan-tuan type dekat YouTube, type Ustaz Azrul Hakim Suradi, maka akan keluar beratus-ratus, malah beribu, ya, ceramah-ceramah beliau, insya-Allah. Boleh kita saksikan, Masya Allah, yang sangat luas ilmunya dan sangat fasih lidahnya menyampaikan dakwah dan seumpamanya. Subhanallah. Jadi insya-Allah, ya, pada malam ini kita nak berbicara tentang tajuk hijrah, ya. Masya Allah, kita masuk 3 hijrah, Ustaz, ya, hari ini. Masya Allah, ya, pejam celik kita dah masuk tahun baru, ya, kalender Islam. Masya Allah.
Jadi bila kita memperkatakan tentang hijrah ni, kalau kita buka kitab hadis ya, riwayat Imam Bukhari, kitab hadis riwayat Imam Muslim, bahkan matan arba'in ni hadis 40 Imam Nawawi ya, walaupun hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim itu ada kurang lebih 6 ke 7 ribu hadis dalam kitab-kitab yang ditulis oleh ulama-ulama mutabar ini. Begitu juga dengan matan arba'in ni hadis 40 Imam Nawawi. Hadis pertama yang mereka letakkan dalam kitab-kitab mereka itu tak lain tak bukan adalah hadis yang berkaitan dengan niat ya, niat. Masya Allah ya. Jadi ingin anda membacakan hadis yang pertama daripada kitab hadis Sahih Imam Bukhari, kitab hadis Imam Muslim dan juga kitab Matan Arba'in Imam Nawawi ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. An Amiril Mu'minin wa an Abi Hafs Umar ibn Khattab radhiyallahu an qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilai. Rawahul Bukhari wa Muslim. Maksudnya daripada Amirul Mukminin Abi Hafs Umar ibn Khattab radhiyallahu an telah berkata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang maksudnya sesungguhnya setiap amalan itu bermula dengan niat, dan sesungguhnya setiap orang itu melakukan sesuatu berdasarkan apa yang dia niatkan. Barang sesiapa yang niat hijrahnya kerana Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya itu adalah untuk Allah dan Rasulnya. Dan barang sesiapa yang hijrahnya kerana dunia yang ingin dikecapinya ataupun wanita yang ingin dinikahinya, maka hijrahnya itu bersesuaian dengan apa yang dia niatkan ya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim ya. Jadi insya-Allah pada malam ini saya Ustaz Safwan bin Pamidi selaku moderator ya ingin menyerahkan ya kepada berbagai al-fadhil Ustaz Azrul Hakim Suradi untuk mengupas tajuk strategi hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Yang dimuliakan sahabat saya Al-Fadhil Ustaz Safwan bin Pamidi selaku moderator pada malam ini. Memang kami sentiasa bersama tuan-tuan sekalian ya, sebab rumah sebelah-sebelah. Jadi pagi, petang, siang, malam kami sentiasa bersama. Tidak lupa kepada yang berusaha, Tuan CEO kita, Tuan Tajul Asmawi, seterusnya seluruh leader-leader Win Impact Network Sdn Berhad, dan juga para jamaah tuan-tuan puan yang sentiasa mengikuti pengajian-pengajian saya. Mudah-mudahan dilempahkan kurnia, diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bersempena malam ini adalah malam Jumaat, malam Sayyidul Ayyam. Kami cuba untuk berkongsi ilmu bersama tuan-tuan sekalian berkaitan dengan hijratul Rasul sallallahu alaihi wasallam ya. Dan mungkin malam semalam pun kita sudah mengikuti Master Zuraidi kita daripada Terengganu mengupas berkaitan dengan hijrah Rasul juga. Mudah-mudahan perkongsian ilmu ini dapat kita praktikkan dalam kehidupan kita dalam mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan, hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam berjaya daripada kota Mekah sehinggalah ke kota Madinah dengan strategi-strategi dan perancangan-perancangan yang diatur lebih awal. Ya. Dan kita kena faham tuan-tuan sekalian, apa juga tindakan yang kita lakukan, adanya hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Yang pertama tuan-tuan sekalian, bahawa strategi yang diatur oleh Rasulullah SAW itu adalah untuk menerbitkan satu konsep yang dinamakan konsep tawakal. Ya. Tawakal itu kita berserah diri pada Allah Subhanahu Wa Taala setelah kita berusaha. Contoh macam saya contohkan sekarang, dalam kita menghadapi COVID misalnya ya,
Ada golongan-golongan orang yang misalnya dia sebagai anti vaksin Ustaz. Dia tidak mau bervaksin, kononnya kita bertawakal pada Allah. Tawakal itu bukan sedemikian. Tawakal itu maknanya kita berusaha untuk mencegah kemudaratan yang lebih besar. Kita tahu bahawa berapa ramai orang yang sudah terbunuh Ustaz terbunuh lah kita sebut, atau terkorban meninggal dunia disebabkan oleh COVID-19 ini. Jadi kita berusaha. Salah satu usaha kita vaksin Atau mungkin kalau kita tidak ambil vaksin, mungkin kita ada kaedah yang lain yang lebih baik, silakan. Tapi jangan sampai kita terus tak apa, kita tawakal. Kalau dah memang ditakdirkan mati COVID, matilah. Kalau tidak, tak adalah. Takkan kita nak jawab begitu. Itu berarti kita tidak berusaha berikhtiar dan tidak dinamakan sebagai tawakal. Dulu zaman Rasulullah SAW, ada satu sahabat datang bawa kuda, kemudian dilepas begitu saja. Nabi tanya, dia kata, mana kamu tambat kuda kamu? Dia kata, ya Rasulullah, ada kat luar tu, aku tawakal pada Allah Ta'ala, kata dia. Nabi kata, tak betul. Kamu pergi tambat unta kamu, baru kamu bertawakal. Mana setelah kita usaha untuk menyelesaikan masalah, baru kita serah diri pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sama macam kes kita sekarang ni, COVID kan. Kita serah diri pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala setelah mana kita berusaha. Salah satu berusahanya, kita lihat kenapa COVID itu berlaku tuan sekalian. Antaranya orang-orang yang terkorban kerana COVID ini selain daripada dia belum divaksin. Kadang orang dah divaksin pun terlibat juga tuan sekalian kan. Itu makna dia dah berusaha tapi memang ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Tapi tuan sekalian, kita mungkin mempelajari bagaimana banyak kajian-kajian yang telah dibuat. Di antara strategi untuk kita mencegah COVID misalnya kata orang tu mencegah lebih baik daripada mengubati, iaitu dengan kita meningkatkan imuniti badan kita antaranya apa, kita dah tengok adanya kajian tentang makan pisang. Jadi makan pisang banyak-banyak tentu sekalian. Tapi makan pisang kalau terlampau banyak jadi masalah pula bila potasium terlampau tinggi dalam diri kita. Makna dalam keadaan kita mencegah dengan pisang tadi pun mesti ada hadnya. Itu sebab kita kena belajar tentu sekalian. Selain daripada itu apa? Tak boleh tak bukan antidot tentu sekalian. Pasal apa? Antidot ada mengandungi bahan Ustaz yang mencegah COVID juga. Di antaranya apa dia? Iaitulah tidak lain tidak bukan kelor. Kelor ada dalam antidot. Begitu juga ada kajian tentang minum air ketum, minum sup seumpamanya. Maknanya kita berusaha. Itu yang kita pelajari daripada Rasulullah SAW. Rasulullah sebelum dia berhijrah, beberapa waktu sebelum dia pergi, dia sudah mengatur strateginya. Sebab itu tuan-tuan sekalian, Nabi SAW bila selepas daripada Bai'atul Aqabah yang kedua, perjanjian Aqabah yang kedua, Nabi SAW sudah mula mengatur perjalanan hijrah itu. Bukan maknanya tahun ini terus pergi, dah tuan-tuan sekalian. Diatur beberapa masa yang agak panjang tuan-tuan sekalian. Macam tu juga bila kita berniaga, kita mesti ada jangkaan jangka pendek, jangkaan keuntungan jangka panjang tuan-tuan sekalian. Misalnya tuan-tuan sekalian, kalau kita berniaga, kita kena tengok daripada segi produk, kemudian daripada segi marketing plan. Ini semua adalah strategi-strategi untuk menjayakan kita punya bisnes tadi. Jadi tuan-tuan sekalian, selepas daripada Bai'atul Aqabah itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengatur untuk menghantar para sahabat berhijrah sedikit demi sedikit. Ada yang pergi seorang diri, ada yang pergi dengan isteri, ada yang pergi dengan keluarga, ada yang pergi secara sembunyi-sembunyi dengan kabilah dia. Tetapi ketika itu sehingga hanya beberapa orang saja yang tinggal di kota Mekah ketika itu. Di antaranya ialah Rasulullah, Abu Bakar dan keluarganya, kemudian Sayyidina Ali dan beberapa orang lagi, iaitu orang-orang yang tidak mampu untuk berhijrah. Kemudian pernah satu ketika Abu Bakar radhiyallahu anhu datang jumpa Nabi. Dia berkata, Rasulullah, aku nak berhijrah ke kota Madinah. Izinkan aku pergi. Nabi kata, nanti dulu. Kita belum diizin pergi. Maknanya apa? Allah Ta'ala belum izin Rasulullah pergi. Berarti ada perancangan tadi, di samping perancangan Rasulullah untuk pergi, ianya juga melibatkan peraturan atau perancangan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Macam tu juga kita tuan-tuan sekalian. Kita nak berniaga, kita nak jumpa kita punya kita punya prospek itu saya. Nak jumpa prospek, kita tak boleh terus pergi jumpa je. Kita kena ada strategi. Pertama tuan-tuan sekalian, kita doa dulu dengan Allah Ta'ala.
Wahai Tuhan, aku nak jumpa dengan si Fulan ini, nak ajak dia join untuk sama-sama berniaga, untuk sama-sama mencari rezeki. Lembutkan hati dia, berikan kefahaman dia, mudah untuk dia terima saya datang nak jumpa dia apa semua kan. Jadi kita minta tolong dengan Allah Ta'ala. Itu yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menunggu bantuan petunjuk daripada Allah, baru akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi. Dalam masa yang sama, Abu Bakar sendiri tu dia membuat persediaan juga. Apa persediaan yang dibuat oleh Abu Bakar? Abu Bakar tu sekalian telah menyediakan 2 ekor unta yang telah dijaga rapi selama 40 hari. Dan unta itu memang sudah sedia untuk dibawa pergi berhijrah. Kemudian Nabi Abu Bakar jumpa Nabi, dia kata, ya Rasulullah, aku telah menyediakan 2 ekor unta, satu untuk kamu, satu untuk aku ya Rasulullah. Tapi tengok, satu lagi itu yang cantik. Nabi kata apa? Tidak wahai Abu Bakar, melainkan dengan bayaran. Mana saya tak akan terima melainkan kalau saya bayar. Nak bagi free tak mau. Sebab apa? Sebab kita sama-sama dalam keadaan susah. Jadi Nabi bukan orang yang mengambil kesempatan di waktu sama-sama kesempitan. Jadi waktu kita sempit, kita saling tolong-menolong lah tuan-tuan sekalian. Kita tengok kita punya sahabat-sahabat hari ni, ada yang hilang pekerjaan, ada yang ekonominya drop, bagaimana untuk kita membantu mereka? Kita kongsikan tuan-tuan sekalian. Jangan kita ambil kesempatan saja, tapi waktu-waktu inilah waktu untuk kita membantu. Tuan-tuan bayang, saya tadi tengok dalam Facebook malam ni, tuan-tuan sekalian, tak silap ada satu orang sahabat kita akan buat live juga berkaitan dengan isu. Dia dapat WhatsApp ke daripada Instagram, seorang perempuan memberi maklumat bahawa dia nak serahkan bayi dalam kandungannya nanti bila lahir. Sekarang dia mengandung lagi 2 bulan, dia akan bersalin. Tapi rintihan orang itu seolah-olah dia nak bunuh diri, tuan-tuan sekalian. Jadi hari ini kita lihat ramai orang bunuh diri. Sebab apa? Sebab mereka tak sanggup meneruskan kehidupan dengan cubaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan kalau kita nak melihat dari segi kesempitan, Rasulullah dulu juga telah diuji oleh Allah Ta'ala. Pernah tuan-tuan sekalian, Rasulullah dan kaum keluarganya dipulaukan oleh puak-puak kafir Quraisy, sehingga buat piagam di Kaabah itu, tuan-tuan sekalian. Tak ada orang yang boleh untuk bermuamalah, berjual beli dengan Rasulullah dan keluarganya, Bani Hashim. Sehingga akhirnya Allah Ta'ala menurunkan anai-anai untuk memakan piagam tersebut. Ini tuan-tuan sekalian, kita lihat bagaimana yang berlaku pada Rasulullah. Jadi kita ingatkan pada sahabat-sahabat kita. Kita tolong bantu rakan-rakan kita yang dalam kesusahan, tuan-tuan sekalian, pada musim-musim Covid ni, tuan-tuan sekalian. Baik. Kemudian tuan-tuan sekalian, apabila Allah Ta'ala telah mengarahkan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk meneruskan perjalanan berhijrah, tengok tuan-tuan sekalian, Nabi susun elok cantik. Setiap orang ada tugasan-tugasan mereka. Itu sebab saya tengok tuan-tuan sekalian, dalam WIN ni cantik tuan-tuan sekalian. Dia ada top leader dia ada board director dia. Top leader pula tu sekian, masing-masing ustaz ada tugas mereka sehingga mungkin kita akan menjadi peneraju kepada satu company multi level yang berbeza daripada company-company lain, tuan-tuan sekalian. Di mana kita ada biro agama, misalnya Ustaz Sofan mungkin buat sementara ini sebagai penasihat kepada pihak company, sementara belum diwujudkan lagi panel syariah dan seumpama dengannya, di samping dengan sahabat-sahabat kita para asatizah yang juga join dalam WIN. Kemudian tuan-tuan sekalian, saya juga nak mencadangkan, mungkin sekarang dah buat bagus dah tuan-tuan sekalian, iaitu khairat kematian, di mana setiap kali kita mengeluarkan bonus akan dipotong RM2 untuk dimasukkan satu tabung. Tapi kalau saya lah tuan-tuan sekalian, saya rasa bahawa RM2 itu terlampau kecil, tuan-tuan sekalian. Kalau saya boleh mencadang pada Ustaz, nanti boleh sampaikan dalam board nanti, saya mencadangkan setiap kali kita ambil bonus, kita potong RM10, tuan-tuan sekalian. Dan kita mencadangkan kalau boleh diwujudkan satu tabung yayasan Win Impact. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Sebab apa saya kata RM10? Saya rasa RM10 itu bukanlah banyak bagi kita pada masa ini, tuan-tuan sekalian, nilai dia kan. Kalau seorang RM10, contoh kita ada 1,000 orang yang aktif, yang maknanya tiap-tiap 2 minggu sekali kita mengambil bonus. So dalam sebulan kita telah menyumbang RM20. RM20 kali 1,000 orang, kita ada RM20,000, tuan-tuan sekalian. Jadi RM20,000 itu, tuan-tuan sekalian, kita boleh bantu, tuan-tuan sekalian. Satu, macam sekarang ni kita lihat ada rakan-rakan kita yang terlibat dengan COVID dan meninggal dunia, tuan-tuan sekalian.
Jadinya tuan-tuan sekalian, wang itu boleh kita bantu satu kepada keluarga tadi. Hari ini kita boleh bantulah daripada RM2 tu boleh bagi ke RM1,000 lebih apa semua dengan sumber-sumber yang lain. Tetapi tuan-tuan sekalian, kalau kita ada duit sebulan RM20,000, masuk bulan kedua RM20,000, kita ada RM40,000, tuan-tuan sekalian, bukan setakat kita nak bantu keluarga tadi sekali kita bagi, tetapi tuan sekalian, bayangkan kalau ada distributor kita ataupun rakan niaga kita yang mereka punya anak-anak kecil, ada anak-anak yatim, tuan-tuan sekalian, ibunya tidak bekerja, bapanya meninggal dunia. Jadi kita boleh bantu pula, yayasan boleh bantu di mana anak-anak ini tuan sekalian, kita sekolahkan dia, bagi pendidikan dia sampai paling kurang anak yang sulung telah bekerja dan boleh bantu adik-adik, ataupun ibunya telah berkahwin lagi. Bila berkahwin lagi, maknanya tanggungjawab untuk membantu mendidik anak-anak tadi ialah pada bapaknya yang baru, tuan-tuan sekalian. Ini saya cadanglah kalau mungkin boleh dipanjangkan nanti pada Tuan CEO dan board. Benda ni saya ingat sangat bagus, tuan-tuan sekalian. Jadi kita nak jadikan win ini, tuan-tuan sekalian, bukan setakat wadah untuk kita berniaga untuk kepentingan dunia kita, tetapi itu untuk simpanan akhirat kita, tuan-tuan sekalian. RM10, RM20 satu bulan, tuan-tuan sekalian, apalah sangat, tuan-tuan sekalian, kalau nak dibanding kita nanti di akhirat, apa bekalan yang kita bawa. Kadang-kadang ibadah kita pun tak berapa sangat, tuan-tuan sekalian. Sembahyang kita, sunat kita pun bukan banyak sangat. Yang sembahyang fardu itu pun, tuan-tuan sekalian, kadang-kadang terganggu. Allahu Akbar. Allah, tadi jumpa orang, dia dah masuk ke belum, dia dah register ke belum, teringat pula, tuan-tuan sekalian. Okey, tuan-tuan sekalian, saya tengok tu ramai setuju tu. Jadi insyaAllah Tuan CEO boleh bawa dalam meeting nanti, dalam board. Saya sangat, tuan-tuan sekalian, rasa terkesan hari ini bila banyak, tuan-tuan sekalian, rakan-rakan kita yang meninggal dalam keadaan usia muda dan dia ada anak-anak kecil, tuan-tuan sekalian. Misalnya baru ni sahabat kita daripada Melaka, saudara Syazani Munir, umur 34 tahun, tuan-tuan sekalian, meninggal dunia. Dia ada anak kecil 3 ke 4 orang, tuan-tuan sekalian, anak yang masih 3 orang, umur 2 tahun, 6 tahun. Jadi mereka ni memerlukan perjalanan yang masih panjang, tuan-tuan sekalian. Jadi insyaAllah ini satulah, tuan-tuan sekalian, saya cadangan saja. Baik, kemudian tuan-tuan sekalian, kita kena lihat satu lagi, tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang kita bersahabat dengan kawan-kawan kita ni, kita rasa kita bersahabat ni waktu kita senang saja, tuan-tuan sekalian. Tapi tuan-tuan sekalian, Rasulullah menunjukkan contoh yang sangat baik, tuan-tuan sekalian. Rasulullah pernah, tuan-tuan sekalian, kalau kita baca dalam sejarah, bila dalam sejarah tu, Nabi masak sup tak silap. Kemudian Nabi bagi tahu pada Aisyah, tolong hantar sup ni pada kawan-kawannya Khadijah. Makna apa tu sekalian? Setelah mana Khadijah meninggal dunia, Nabi masih menyantuni sahabat-sahabatnya. Begitulah sepatutnya pada kita, tuan-tuan sekalian. Bila ada sahabat-sahabat kita yang meninggal dunia, kita menyantuni ahli keluarganya, anak-anaknya. Kita anggaplah, tuan-tuan sekalian, anak sahabat-sahabat kita macam anak kita juga, tuan-tuan sekalian. Supaya nanti insya-Allah suatu masa nanti kalau kita tak ada, ditakdir oleh Allah Ta'ala kita meninggal, tuan-tuan sekalian, dan kita punya anak-anak kecil, Allah Ta'ala akan menghantar orang lain untuk membantu mereka. Itu satu tadi, niat ikhlas kerana Allah lah. Tapi dalam masa sama, Allah Ta'ala dah janji dah, tuan-tuan sekalian, segala kebaikan kita akan dibalas dengan suatu kebaikan yang lebih baik lagi. Jadi saya kira, tuan-tuan sekalian, ini beberapa cadangan yang saya baru terfikir tadi, tuan-tuan sekalian. Ini tak ada dirancang, tak ada apa. Ustaz, bila kita fikir, saya duk menung, tuan-tuan sekalian, bila tengok sahabat-sahabat kita seorang-seorang menghidap corona ni, tuan-tuan sekalian. Dahsyat. Kadang-kadang yang sakit isterinya, yang meninggal suaminya, tuan-tuan sekalian. Tetapi kita sangat, tuan-tuan sekalian, terkesan bila melihat anak-anak kecil, tuan-tuan sekalian. Anak-anak kecil yang dia tak tahu tentang apa yang berlaku pada ayahnya yang meninggal. Dia tak kenal. Kadang-kadang dia bawa kubur, tuan-tuan sekalian, tengok mak dia meninggal, tengok bapak dia meninggal, dia tak tahu apa. Budak kecil kan. Tapi tuan-tuan sekalian, kita melihat bagaimana masa depan mereka. Ini yang kita perlu perhatikan. Begitu Ustaz, kita perhatikan itu. Ustaz nyanyi sikit lagu hijrah, Ustaz. Masya-Allah, ya. Lagu apa yang saya nak kongsikan? Tak apa, boleh. Mungkin ada kaitan dengan hijrah, ya. Okey, 1 2 3. Macam ni, Allahu Akbar, lupa pula. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Dulu ku lalai, sekarang ku sembahyang. Dulu ku solat sendirian, sekarang solat berjamaah.
cita-cita menjadi hamba setia, hamba yang taat hanya pada yang esa. Bersyukurlah pada yang maha kuasa memberi jalan hidayahnya. Temanku, jagalah solat 5 waktu, kerana solat itu tiang agama. Percaya hidup ini sementara, kita semua Allah yang punya. Temanku, marilah bersama-sama sebarkan kebaikan pada ummah, sampaikan walau hanya 1 ayat, insya Allah banyak manfaatnya. Ustaz urai sikit yang hujung tadi tu. Sampaikan walaupun hanya 1 ayat, insya Allah banyak manfaatnya. Apa yang kita nak kongsi, Ustaz? Ya, tuan-tuan sekalian, apa juga kebaikan-kebaikan yang ada pada kita disuruh oleh Allah Ta'ala untuk kita berkongsi pada orang lain. Jadi kalau dalam konteks kita hari ini, tuan-tuan sekalian, bagaimana kita nak kongsi berkenaan dengan kebaikan produk-produk yang dikeluarkan oleh WIN. Di antaranya iaitulah Antidote yang sekarang ini sedang kita manfaatkan, ya. Yang kedua, tuan-tuan sekalian, bagaimana kaedah-kaedah untuk kita membantu mengubati penyakit poket sahabat-sahabat kita yang poketnya kosong, bagaimana kita nak bantu mereka. Jadi itu yang kita nak kongsikan lah, Ustaz. Tuan-tuan sekalian, tadi tentang strategi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu lagi yang cantik tu sekarang tuan-tuan tengok, bila perjalanan hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sepatutnya dia Madinah ni ke atas, tuan-tuan sekalian. Madinah ke atas, Mekah di bawah. Jadi patutnya kalau Nabi nak cepat, daripada Mekah terus naik ke atas. Tapi Nabi tak pergi atas, Nabi pergi ke Gua Sur dulu di bawah. Untuk apa? Untuk nak memastikan bahawa puak-puak kafir Quraisy itu tidak dapat untuk mengejar baginda sallallahu alaihi wasallam. Nak cari baginda tak jumpa. Walaupun akhirnya tuan-tuan sekalian, ada puak-puak Quraisy yang sempat menjumpai Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Suraqah bin Malik, tuan-tuan sekalian. Suraqah bin Malik, dia dapat jumpa dengan Rasulullah SAW, bahkan dia cuba untuk membunuh Nabi SAW daripada belakang, tetapi Allah Ta'ala menurunkan nusrahnya. Jadi tuan-tuan sekalian, kadang-kadang bila kita benar-benar telah berusaha bertawakal, pasti datangnya bantuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi kalau kita tak mau berusaha, kita tak mau berikhtiar, cuma kita berserah diri pada Allah Ta'ala, tak jadilah tuan-tuan sekalian. Sebab tu kita, akidah kita ahli sunnah wal jamaah, iaitu kita berusaha, berikhtiar, baru serah diri pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan setakat dia memikirkan persoalan strategi untuk kejayaan daripada Mekah ke Madinah, tapi bagaimana Nabi mengatur kejayaan untuk memastikan bahawa masyarakat baru dapat dibentuk di Madinah, dan masyarakat baru itu adalah kumpulan yang sangat hidupnya bersatu padu, bertoleransi, berkasih sayang. Tuan-tuan sekalian, itu sebab sekalian ada 3 asas masyarakat baru di kota Madinah. Jadi nak bina masyarakat baru, ada 3 asas dia. Nanti kalau tuan-tuan kan, contohnya beli rumah baru, maklumlah masing-masing bonus besar nanti, tuan-tuan sekalian. Ya Ustaz, dapat bonus besar, nak buat pindah satu perumahan baru, tengok tuan-tuan sekalian asas ni ada ke tidak. Apa asas pembinaan masyarakat baru yang distrategikan oleh Rasulullah, diatur oleh Rasulullah? Yang pertama tuan-tuan sekalian, iaitu membina masjid dan menjadikan masjid itu sebagai pusat komuniti masyarakat. Bukan setakat bina masjid, bukan setakat nak bagi masjid cantik. Jadi bagaimana masjid itu berfungsi, tuan-tuan sekalian. Saya tengok semalam tuan-tuan sekalian dalam YouTube, satu masjid di Kedah ni baru buat di Bergong tak silap. Dia buat masjid ni sebagai masjid transit, macam R&R. Dia ada kafe, dia ada dia ada kafe, dia ada kedai mat ni apa Ustaz? Mat bukan mat bukan mat komando ke. Itu
Minimart. Minimart. Mat ni kalau Arab jangan Ustaz. Tuan-tuan ya. Tuan-tuan cakap dengan orang, Mas Muka, siapa nama kamu? Ismi Mat. Kata Allah habis. Mat tu maknanya mati tu sila ada. Baik, ada minimart. Dia ada siap homestay. Banyaklah saya tengok prasarana yang dibuat. Ini satu benda yang cantik Ustaz. Bahkan saya mencadangkan kalau boleh tu sekali di masjid-masjid ada mesin auto teller. Jadi orang bila nak ambil duit, orang nak berjual beli, bermuamalah pergi masjid, masuk waktu. Mereka boleh terus pergi masjid tu sekalian. Tapi hari ini kadang-kadang masjid kita gunakan hanya untuk sembahyang semata-mata. Dan masjid juga tuan-tuan sekalian dijadikan pusat oleh Rasulullah SAW untuk berdakwah kepada orang non-Muslim. Kita di Malaysia tuan-tuan sekalian kalau ada orang kafir masuk masjid, riuh satu dunia. Kafir masuk masjid. Padahal tuan-tuan sekalian, orang bukan Islam hanya dilarang masuk masjid dan Masjidil Haram dan seluruh tanah haram Mekah saja tuan-tuan sekalian. Di Madinah tak ada masalah. Nabi sendiri tuan-tuan sekalian bila ada tetamu datang bawa masuk masjid. Nabi tunjukkan syiar masjid itu tuan-tuan sekalian. Sehingga ada orang kafir yang dibawa ke masjid melihat bagaimana muamalah umat Islam dalam masjid. Baru nak balik, tak jadi tu sekalian. Datang balik ke masjid Nabi, dia kata, ya Rasulullah, aku nak masuk Islam. Sebab melihat bagaimana cara umat Islam ni tu kan berkasih sayang, bermesra di rumah Allah Ta'ala, Masya Allah. Tapi kita hari ni tu kat masjid garang sangat. Kadang budak kecil bising sikit pun kita, ya Allah, bising, balik. Kita halau dia tu sekalian. Akhirnya Ustaz ada budak tak datang masjid langsung dah. Bila kita jumpa, kau tak pergi masjid dah? Apa Ustaz pergi masjid pun kena marah je kata dia. Tengok tu sekalian. Dulu lagi tu sekalian ada pula letak papan tanda dilarang membawa anak-anak bawah umur 10 tahun ke dalam masjid. Eloklah tu, cantik sangat tu. Pergi masjid umur 10 tahun ke bawah tak boleh, tapi bawa pergi tasik. Itu yang besar-besar jadi minah tasik, mat tasik tu sekalian. Sebab apa? Sebab daripada kecil mereka tidak dibiasakan pergi masjid, bahkan dilarang. Itu yang pertama tu sekalian ya. Ini iaitu menjadikan masjid sebagai pusat komuniti. Sebab apa tu sekalian? Manusia itu tidak akan dapat berkasih sayang sekiranya mereka sendiri tidak pernah sama-sama berdiri sebaris di dalam masjid untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu solat berjamaah, apa juga program di masjid itu sangat bagus. Lebih-lebih lagi zaman kita hari ni tu sekalian, zaman sibuk lah. Orang Malaysia ni betul lah kalau sibuk ya. Kadang-kadang tanya tak sebenarnya tak sempat lah tadi. Sibuk, kita sibuk kan. Mana tak sibuk tu sekalian. Pagi bangun pagi nak pergi nak pergi kerja, bangun pukul berapa? Pukul 5.30. Kadang-kadang belum sempat subuh pun dah pergi kerja dah, sembahyang kat tengah jalan ke, sembahyang di R&R ke, dekat mana-mana kan. Mana kita tak sempat berjemaah. Nanti balik pun dah malam dah tentu sekalian. Kalau kita tidak ada masa di masjid, bagaimana kita nak kenal dengan jiran tetangga kita tentu sekalian. Baik, itu satu. Yang kedua tentu sekalian, proses yang dinamakan at-ta'akhi. At-ta'akhi iaitu mempersaudarakan antara seluruh masyarakat Islam yang ada di kota Madinah dengan sahabat-sahabat yang dinamakan muhajirin yang baru datang daripada mana? Yang baru datang daripada Mekah tentu sekalian. Jadi orang muhajirin datang. Orang Arab ni tentu sekalian dulu dia punya qabilah, asabiah, masya-Allah, nauzubillah min zalik tentu sekalian. Yang namanya asabiah tu apa? Membela saudaranya walaupun saudaranya melakukan kesalahan. Walaupun dia punya Allahumma salli ala Muhammad, dia punya geng dia tu buat salah, dia tetap bela juga. Itu nama asabiah. Dia betul pun disokong, buat salah pun disokong. Itu namanya asabiah. Di Madinah itu tentu sekalian, kabilah Arab yang paling besar dua. Aus dan Khazraj. Tuan-tuan tahu tak, kalau kita baca sejarah, Aus dan Khazraj itu berperang 400 tahun tentu sekalian. 400 tahun sama-sama Arab, tak boleh tu sekalian nak bergabung, tak boleh nak berkasih sayang, nak berbaik tak boleh. Tapi Rasulullah datang tu sekalian daripada kota Mekah bersama orang-orang Quraisy yang dinamakan Muhajirin. Datang bawa Islam, suburkan rasa kasih sayang. Ya Allah tu sekalian, bukan setakat berkawan, sehingga kalau ada orang Ansar meninggal dunia, hartanya diwariskan kepada orang Muhajirin tu sekalian. Sehinggalah ketika mana berlaku selepas peperangan Badar, turun tuan-tuan sekalian ayat berkaitan dengan faraid, pewarisan. Barulah tuan-tuan sekalian tidak lagi mewariskan harta kepada sahabatnya, masya-Allah. Sampai begitu sekali tuan-tuan sekalian. Kasih sayangnya, tolong menolong tuan-tuan sekalian. Padahal mereka adalah
berbeza daripada sudut bangsa mereka ataupun kabilah mereka, tapi mereka bersatu atas nama Islam. Ini cantiknya Islam yang dibawa oleh Rasulullah yang namanya rahmatan lil alamin. Dan yang ketiga, tuan-tuan sekalian, bagaimana Nabi SAW membina masyarakat Madinah itu dengan adanya piagam ataupun dinamakan Sahifah Madinah. Sahifah Madinah iaitu perlembagaan yang menjamin, tuan-tuan sekalian, hak sama rata bagi seluruh penduduk Madinah, tuan-tuan sekalian. Islam ke dia, bukan Islam ke dia, ada hak-hak yang dijamin oleh Islam. Misalnya, tuan-tuan sekalian, hak untuk mereka mendapat keadilan. Baik orang Islam, baik orang kafir, tuan-tuan sekalian, kalau mereka melakukan jenayah, dia akan diadili di mahkamah. Apa tu? Oh, kenapa ya kita tak boleh ikut apa yang Nabi buat, tak bersatu? Itu masalah kita lah, tuan-tuan sekalian, bukan masalah Islam ataupun masalah Rasulullah ya. Cik Sri Nurjannah, puannya. Itu saya dah bahas dah beberapa malam. Tuan-tuan sekalian ya, untuk tuan-tuan mengikuti, saya ada tiap-tiap malam kuliah tajuknya Islam Agama Rahmah. Tiap-tiap malam antara pukul 9.30 ke 9.45 mula sampai sampai pukul 10 suku, tuan sekalian. Kita membicara tentang Islam Agama Rahmah. Tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala menjadikan manusia yang berbilang-bilang, agama berbilang-bilang, bangsa berbilang warna kulit, berbilang bahasa. Perbezaan itu bukan untuk menjadikan manusia itu bermusuhan. Sebaliknya, tuan-tuan sekalian, dalam ayat Quran yang begitu banyak menyebutkan bahawa perbezaan-perbezaan itu ialah untuk apa? Untuk saling kenal mengenal. Itu sebab dijadikan manusia itu syu'uba wa qabail. Dijadikan apa? Syu'ub itu berbangsa-bangsa. Ada Cina, ada India, ada Negro, ada Arab. Kemudian daripada syu'ub itu wa qabail, ada pula etnik-etnik yang lebih kecil. Melayu, ada Jawa macam aku, ada Banjar macam Ustaz Safwan. Ada apa lagi Ustaz? Kampar, ada Bugis, ada Minang dan seumpama dengannya. Cina macam tu juga, India macam tu juga. Dia berbilang-bilang. Untuk apa? Lita'arofu, saling kenal mengenal. Jadi perbezaan-perbezaan itu ialah untuk kita cari di mana titik pertemuan yang boleh kita bersama, tuan-tuan sekalian. Bukan kita cari yang tak sama yang boleh kita jadi bergaduh, bukan. Ini kesilapan kita dalam memahami kehidupan pada hari ini. Padahal Nabi dah tunjuk dah, tuan-tuan sekalian. Nabi tengok, tuan sekalian. Saya ingat, tuan-tuan sekalian, ada satu kisah. Pak Faisal, Assalamualaikum. Lama tak jumpa. Datang-datang dia tanya, are you 355? Yang tu kena tanya sahabat-sahabat yang lain lah. Saya tak berapa tahu dah. So, are you 355? Baik, tuan-tuan sekalian, maknanya, tuan-tuan sekalian, kita hidup ini mesti ada perlembagaan, adanya peraturan. Sehingga dalam Sahifah Madinah, tuan-tuan sekalian, secara ringkas disebut, tuan-tuan sekalian, apa? Seluruh umat Islam dan juga orang-orang Yahudi umat wahidah. Orang Madinah itu, Islam ke dia, Yahudi ke dia, adalah umat yang satu dalam konteks kewarganegaraan, hak-hak kewarganegaraan. Daripada segi agama dia beza, tu sekalian ya. Jangan salah faham tu. Mana hak-hak kewarganegaraan. Macam tu juga, tuan-tuan sekalian, kita dalam berniaga, kita ada peraturan kita. Misalnya dalam WIN, kita ada peraturan. Bila kita duduk dalam WIN, tuan-tuan sekalian, kita memperkenalkan produk kita, kita jangan mempelekehkan produk orang lain. Jangan kita mempelekehkan company pula. Ini kita dengar tadi, saya tengok dalam Facebook, Tuan Tajul ada masukkan satu bahawa ada orang tuduh katanya tak bayar tak bayar bonus ya. Tu bohong, tuan-tuan sekalian ya. Masya-Allah, kami dekat setahun bersama WIN ni tidak pernah, tuan-tuan WIN tidak bayar bonus, tuan-tuan sekalian. Kalau yang tak dibayar bonus tu ada juga. Pasal apa? Pasal dia tak buat kerja. Dia tak menaja. Macam mana dia dapat bonus, tuan sekalian? Dia tak berniaga. Kan masuk jadi ahli, kemudian dia tidur je, ngorok je. Maintain pun tak ada. Maintain pun tak ada. Jadi bila itu tidak, tak adalah ya. Baik. Ustaz Haji Khamsin, Waalaikumsalam. Di Mekah Madinah semua umat Islam seluruh dunia kita jumpa. Ya, betul. Itu di Mekah Madinah sekarang. Tapi ceritanya di zaman Rasulullah, Madinah itu adalah negara yang mempunyai penduduk yang berbilang bangsa dan agama, tuan-tuan sekalian. Ada orang Islam, ada orang non-Muslim, ada Yahudi. Satu tu sekalian yang saya tertarik kan. Pasal apa ada orang Yahudi di Madinah, tuan sekalian? Sedangkan Yahudi itu adalah agama bagi Bani Israel. Orang Arab tak boleh masuk Yahudi.
Kalau tuan-tuan baca sejarah, Yahudi ni dia memang dipegang oleh Bani Israel itu seolah-olah orang lain tak boleh masuk agama Yahudi tu. Dia berbeza dengan Kristian dan agama lain. Kristian dia buka kan, dia ajak orang masuk agama dia. Islam macam tu juga. Yahudi tak. Tuan-tuan jadi orang Melayu hidup pesek nak jadi Yahudi tak boleh. Ada Yahudi ni khas untuk puak-puak tertentu saja. Tetapi tuan-tuan sekalian, bagaimana ada Yahudi di Madinah? Yahudi Madinah tu Arab ke? Tidak, dia bukan orang Arab sekalian. Dia memang keturunan Bani Israel daripada Palestin. Iaitu kalau kita baca sejarah tuan-tuan sekalian, dulu Nabi Musa AS dia mengerjakan haji di Madinah bersama dengan rombongannya. Bila nak balik lagi ke Palestin, kan dia lalu Madinah, Mekah kan bawah, Madinah tengah-tengah, Palestin atas. Jadi bila dia pergi menuju Mekah, dia nak balik lagi ke Palestin, puak-puak Yahudi ni tuan-tuan sekalian, pengikut Nabi Musa ni, dia bagi tahu Nabi Musa. Dia kata, kami telah membaca dalam Taurat, Nabi akhir zaman, Nabi terakhir akan diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala di kota, dia tak sebut kota Madinah lah, masa tu bukan nama Madinah, iaitu di satu kawasan yang mana tanaman tamarnya sangat subur. Jadi kat dunia ni tuan-tuan sekalian dulu, paling subur tanaman tamar ialah di Madinah. Jadi mereka terus duduk situ, tak mau balik. Tu munculnya kumpulan-kumpulan Yahudi yang ada di Madinah ni tuan-tuan sekalian. Macam tu juga orang Kristian. Ada orang Masihi yang datang ke Madinah beberapa tahun sebelum Nabi berhijrah ke kota Madinah tuan-tuan sekalian. Sebab apa? Sebab mereka nak jumpa sangat dengan Nabi terakhir ni tuan-tuan sekalian. Tetapi kebanyakan mereka tidak sempat untuk berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan sekalian, ini tiga tuan-tuan sekalian asas pembentukan masyarakat baru. Jadi kita nak bina masyarakat mesti ada tiga ni. Cara pembentukannya insya-Allah tuan-tuan sekalian. Nanti kita akan dapat membentuk satu masyarakat yang lebih baik. Ya, nama Madinah dulu Yathrib. Ada juga nama lain bagi Madinah, iaitu Taibah. Nabi tidak menyebut Yathrib. Yathrib ni makna dia tak baik tuan-tuan sekalian. Nabi tidak menyebut nama Yathrib tapi menyebut Taibah. Bukan Taibah kaya ya. Sorry Kak. Kak Taibah. Taibah kaya tu pasal dia nak cepat jadi kaya tu, sebab nama Taibah kaya. Mudah-mudahan diperkenankan oleh Allah Ta'ala hajatnya untuk menjadi orang kaya. Bukan setakat dia, kita juga semuanya insya-Allah nak jadi orang kaya di dunia dan di akhirat. Dunia kita kaya dengan harta, dengan ilmu dan amal kebajikan. InsyaAllah mati tuan-tuan sekalian, kita akan dapat menikmati kekayaan akhirat. Sebab kalau dunia tak kaya, macam mana kita nak kaya ke akhirat? Tuan-tuan bayang kalau kita dunia tak ada duit tu sekalian, macam mana? Sebab tu orang Islam kena kaya, orang Islam kena ada harta. Tuan-tuan buka dalam kitab Fiqhul Aulawiyat, Dr. Yusuf Qardawi buat satu statement tuan-tuan sekalian. Mana lebih baik? Menjadi orang kaya yang dapat menggunakan kekayaannya mengikut jalan Allah Ta'ala, mengikut syariat, atau menjadi orang yang tidak kaya dengan alasan zuhud. Tuan-tuan sekalian. Ni dunia-dunia ni tak ke mana lah Ustaz. Paling-paling mati je bukan boleh bawa. Tuan-tuan sekalian, ada orang kata mati tak boleh bawa harta. Siapa kata tuan-tuan sekalian? Kalau ada orang kata mati tak boleh bawa harta, kesian dia tuan-tuan sekalian. Mati nanti jadi fakir miskin kat dalam sana. Orang mati boleh bawa harta, tetapi hartanya dikonvertkan. Macam tu lah. Tuan-tuan daripada Malaysia nak pergi Amerika, duit ringgit laku tak? Tak laku. Kat dunia lagi duit kita tak laku dah tuan-tuan. Jadi macam mana? Kita convert jadi USD. Betul? Kita nak pergi Europe tuan-tuan sekalian. Bawa duit ringgit tak laku. Kita kena tukar pada apa? Apa Ustaz ya? Sterling. Bukan sterling. Pound sterling tu untuk bukan. Ada satu lagi. Untuk seluruh Eropah. Euro. Euro. Kita kena bawa euro tuan-tuan sekalian. Itu baru kat dunia tuan-tuan sekalian. Jadi untuk kita ke akhirat, kita convert duit-duit kita, harta-harta kita convert menjadi pahala. Boleh kita tak? Kalau kat dunia kita tak ada duit, macam mana tuan-tuan sekalian? Kita sedekah, duit tu nanti dia tukar jadi pahala-pahala. Masya-Allah. Okey tuan-tuan, kita dengar lagu lagi sekali. Berkasih sayang perintah Allah, di antara sifat Allah
kasih kepada hambanya. Allah sangat sayang kepada hamba yang berkasih sayang. Jalinkanlah kasih sayang untuk keredaannya. Jangan kita biarkan hati ini gersang dari kasih sayang. Manusia akan terumbang-ambing hidup di dunia ini. Pangkat dan kekayaan tiada erti bila kasih sayang tak dimiliki. Marilah kita jalinkan kasih sayang sesama kita. Ia telah lama hilang, tambah gersang di hati ini. Silakan Ustaz. Allah, terima kasih. Sedap suara Ustaz. Terima kasih. Saya ni kalau nyanyi tak boleh Ustaz. Suara jauh sebenarnya. Saya kalau nyanyi kena lagu Hermantino. Ojo kesandung batu neng dalan awan-awan. Kui nandakne ora karuan. Karang enom mistine dadi golekan. Ayung garang di karang gawe pawitan. Ojo kok fikir rai bancer golekanmu. Rai kelimis rame seng nunggu. Dah lah cukup lah Ustaz malam Jumaat ni. Ada wak Jumain. Wak Jumain. Wak Jumain suka lagu tu. Baik, tuan-tuan sekalian, kita dah lanjut, kita bercerita tuan-tuan sekalian tentang nak bawa harta ke akhirat tuan-tuan sekalian. So kita nak cari harta tu di dunia, ada pelbagai dia punya kaedah-kaedah tuan sekalian. Dan salah satunya ialah cara MLM, bukan meniaga larut malam, multi level marketing tuan sekalian. Dan company yang sangat baik pada hari ini tuan sekalian untuk kita sama-sama join berkongsi tidak lain tidak bukan iaitulah Win Impact. Produknya Antidote tuan sekalian, sangat bagus tuan sekalian. InsyaAllah tuan sekalian dengan bonus-bonus yang kita ada tu, kita boleh kongsikan kepada rakan-rakan kita dan juga kita boleh bawa nanti untuk kita ke alam sana nanti insyaAllah. Jadi tuan-tuan sekalian, saya menyerulah kepada rakan-rakan di luar sana yang belum mengenali Win Impact, insyaAllah kita akan daripada semasa ke semasa kita akan war-warkan kelebihannya dan juga untuk kita sama-sama menggembleng tenaga menambahkan rezeki kita terutama di masa-masa pandemik ini, dan dengan rezeki-rezeki itu kita dapat kongsikan bersama sahabat-sahabat kita. Tadi Sri Nurjannah ada saya nak tengok dia punya apa tadi. Sri Nurjannah ni tadi ada bagi respon tuan-tuan sekalian. Saya nak respon sikit ni dia punya statement. Tu. Cuma bersedekah itu biarlah Allah dan kita sahaja yang tahu ya. Tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan sekalian, ada waktunya sedekah-sedekah dan kebaikan kita itu tidak boleh ditunjukkan. Macam kata Hermantino dalam lagunya, tangan kanan memberi, sorokkan tangan kiri, derma bukan tontonan, lakukan dalam sepi. Harta bukan milikmu, untukmu hanya rezeki, terkurang himpun lagi, terlebih memberilah. Tu harta tu sekalian bukan milik kita, milik Allah Ta'ala. Dapat pada kita, dapat kita nikmati itu sebahagian daripada rezeki kita, yang lebih kita memberi itu sekalian. Kurang cari lagi itu sekalian. Baik, ada waktunya tu sekalian rezeki ni melakukan kebaikan, bersedekah dan seumpama dengannya kita tidak boleh hibur-hiburkan. Tapi ada waktunya tu sekalian kebaikan-kebaikan itu hendaklah kita war-warkan. Kita kena tunjukkan pada orang ramai. Tapi bukan tujuannya untuk kita nak riak. Bukan untuk menunjuk, tujuannya kita nak ajak orang buat kebaikan tu sekalian. Sebagai contoh kan, kita ni kadang-kadang ada NGO tu sekalian. Kita punya NGO ni Masya Allah lah, kerja macam-macam kan. Kita boleh buat itu, buat ini. Tapi tu sekalian, kita nak ada kumpulan-kumpulan lain yang tak mampu buat kerja tu, tapi dia ada duit. Jadi dia akan call, Ustaz ada buat gini, saya nak bagi duit. Tapi tu sekalian, kalau dia dah bagi duit,
Kita pun tak tunjukkan apa progres duit yang ada pada kita, apa yang kita buat. Orang pun, apalah ustaz tu, aku dah sedekah pun tak tahu apa perkembangan dia buat apa. Dia bantu orang susah ke dia buat rumah ke? Kan? Tapi bila kita war-warkan, kita tunjukkan video, oh ini kita tolong orang susah, kita bantu anak yatim, semua orang betul. Oi, baguslah Ustaz Sapuan tu. Baguslah si Anu tu, baguslah NGO ni. Sebab apa? Sebab dia duit yang kita bagi, dia betul-betul salurkan, kami nak bagi lagi. Tu pun bagus sekalian. So Seri Nurjannah kita kena lihat keadaan itu. Niat ikhlas dalam hati tak ada siapa tahu. Itu kita sendiri tahu. Kita tak boleh kata si fulan itu tak ikhlas menunjuk-nunjuk, si fulan itu tak ikhlas menunjuk-nunjuk. Tak boleh sekalian. Sebab keikhlasan itu hanya dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kita melihat kebaikan di sebaliknya. Kebaikannya apa? Oh, kalau dia berderma, oi, dia baguslah, ada duit dia derma. Aku pun kalau ada, aku nak derma macam dia. Tapi tak ada duit, macam mana? Apa lagi tuan-tuan sekalian? Masuklah win. Kita menaja banyak-banyak, ada duit, kita boleh buat macam sahabat-sahabat kita. Okey tuan-tuan sekalian, saya rasa cukup setakat ini dulu. Jumpa lagi di lain masa dan lain rancangan. InsyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih tidak terhingga kepada yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Azrul Hakim Suradi selaku tetamu atau penceramah khas penampilan khas kita pada malam ini. Bukan saja beliau seorang penceramah, bahkan bonus beliau pun kalau tak silap saya dah menjangkau lebih kurang 70,000 dalam tempoh lebih kurang 11 bulan. Masya-Allah bukan sebarang ustaz. Insya-Allah kita terima kasih dalam keladi ustaz. Ada masa kita jemput lagi insya-Allah. Jadi setakat ini saja untuk perkongsian kita pada malam ini. Insya-Allah mudah-mudahan kita dapat mengambil segala iktibar, manfaat, kebaikan-kebaikan daripada perkongsian yang sangat hebat pada malam ini, yang sangat luar biasa insya-Allah. Minta dia orang sharekan video. InsyaAllah ada satu permintaan kalau boleh video ni kita sharekan. Mana ada Facebook tu kita share biar lebih ramai yang dapat manfaat daripada ceramah ataupun talk show kita pada malam yang penuh barakah ini insya-Allah. Sekian daripada kami, insya-Allah kita tutup majlis ini dengan sedikit bacaan doa kita ambil barakah malam Jumaat insya-Allah. Silakan sekali lagi Al-Fadhil Ustaz Azrul Hakim, sama-sama kita mengaminkan. Ila hadrati sayyidina Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa khususan ila niyatina syaikhul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. Allahumma atik riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa zurriyyatina ajmain minan nar. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna jitinabah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami bersyukur dengan limpah kurniamu menjadi hamba yang beriman ya Allah. Janganlah kau matikan kami kecuali dalam iman dan Islam ya Allah. Jadikanlah kami hamba-hamba yang sentiasa mentaati perintahmu dan meninggalkan segala laranganmu ya Allah. Permudahkanlah urusan dunia kami dan akhirat kami ya Allah. Allahumma ya Allah Tuhan kami, jadikan kami pemimpin-pemimpin yang baik buat anak isteri kami ya Allah. Jadikan kami juga sebagai pemimpin-pemimpin masyarakat yang sering kau redai dan kau tunjukkan jalan kepada kami ya Allah. Allahumma ya Allah Tuhan kami, jadikan kami seorang peniaga yang berjaya, menjadi peniaga yang jujur ya Allah, menjadi peniaga yang pemurah ya Allah. Allahumma ya Allah Tuhan kami, berikanlah keuntungan dengan perniagaan yang kami ceburi ya Allah. Berikanlah kejayaan kami dalam bidang perniagaan yang ceburi ya Allah. Allahumma ya Allah Tuhan kami, pada malam yang penuh barakah ini, malam Sayyidul Ayyam, kami bermohon bersungguh-sungguh ya Allah,
Ampunilah dosa-dosa kami ya Allah, dosa kedua orang tua kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa ahli keluarga kami, seluruh muslimin dan muslimat ya Allah. Boleh jadi ya Allah, kerana dosa-dosa inilah Kau menurunkan bala corona ke dunia ini ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami sudah tidak tertanggung dengan cobaan ini ya Allah. Kau ambil balik corona ini ya Allah. Walaupun corona ini makhluk yang kecil, halus ya Allah, tapi kami tidak mampu berbuat apa-apa ya Allah. Ramai teman-teman kami yang sudah tewas ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, Kau yang menjadikan corona, Kau hapuskan corona ini ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, Kau telah melihat bagaimana musnahnya sistem kekeluargaan, sistem ekonomi dalam negara ya Allah, disebabkan oleh corona ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, Kau ambil balik corona ya Allah. Permudahkan urusan kehidupan kami semua ya Allah. Mudah-mudahan dengan Kamu mengambil balik corona ini, kami akan dapat hidup yang lebih aman dan sejahtera ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, jadikan kami orang-orang yang pemurah yang akan membelanjakan harta kami dalam membantu anak-anak yatim, fakir, miskin, dan juga orang-orang yang sangat memerlukan ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, jadikan kami orang yang kaya dan pemurah ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, jadikan kami orang yang suka menuntut ilmu dan suka beramal dengan ilmu yang kami pelajari ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, berkatilah pertemuan kami pada malam ini ya Allah. Jadikan pertemuan kami pertemuan yang Kau rahmati ya Allah, dan jadikan perpisahan kami perpisahan yang Kau ampuni daripada segala dosa dan salah silap kami ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, jadikan kami orang yang mengikut sunnah-sunnah Nabi-Mu ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, jauhkan kami daripada kemaksiatan dan dosa, sama ada yang besar ataupun yang kecil ya Allah, sama ada yang zahir maupun yang batin ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, kiranya Engkau menjemput kami pulang ya Allah, sediakan kami tempat yang baik di akhirat sana ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, luruskan kami sekiranya kami bengkok ya Allah, betulkan kami sekiranya kami tersilap ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, Tuhan yang membolak-balikkan hati, kekalkan hati kami bersama hidayah Islam ya Allah. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, jadikan kami orang yang sentiasa beramal ibadah ya Allah. Jadikan kami orang yang sentiasa istiqamah mendirikan solat ya Allah. Begitu juga ahli keluarga kami dan zuriat keturunan kami ya Allah. Allahumma ya Allah kami, ya Allah ya Tuhan kami, Kau berikanlah kesihatan yang sebaik-baiknya kepada Tuan CEO dan board director serta top leader kami dan seluruh ahli-ahli yang berdaftar di bawah WIN ini ya Allah. Amin, ya. Berikanlah kesihatan kepada kami semua ya Allah. Berikanlah kekuatan kepada kami untuk sama-sama mencari rezeki di dunia ini dengan rezeki yang halal lagi thayyibah ya Allah. Amin, ya. Allahumma ya Allah, Tuhan kami, terimalah doa-doa kami ya Allah. Terimalah dan perkenankanlah doa-doa kami ya Allah. Terimalah rintihan kami ya Allah, berkat malam yang penuh barakah ini ya Allah, malam Jumat Sayyidul Ayyam. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Ustaz, kita sama-sama selawat sikit Ustaz ya. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Allah Allah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Allah Allah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Win number one. Win number one. Win number one. Go Antidot. Luar biasa. Jumpa anda di puncak jaya. See you at the top and you are the best. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'assalamah.